أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربي زدني علما وارزقني فهما. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، وبالخير يا كريم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya, kepada semua jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak kira di mana sahaja anda berada, ya. Kadang-kadang pendengar saya ni ataupun kadang-kadang pendengar saya sendiri daripada Melbourne, kan, daripada apa lagi, ada daripada Jepun, daripada Melbourne, lepas tu ada juga daripada Dubai dan sebagainya, dan juga di Malaysia tidak dilupakan. Ya, selamat pagi saya ucapkan. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hari ini Allah Subhanahu Wa Taala panjangkan lagi umur kita untuk kita bertemu lagi pada pagi yang mulia ini. Ya, untuk sama-sama kita mendengar tazkirah, untuk sama-sama kita mendapatkan ilmu pada pagi yang mulia ini. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, syukur kehadirat Ilahi. Ya, hari ini Allah pilih kita, ya, Allah pilih lagi kita pada hari ini untuk sama-sama kita dapatkan ilmu, untuk sama-sama kita kongsi ilmu, untuk sama-sama kita berada dalam taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala, di mana Nabi sebutkan, ya, yang barang siapa yang berada dalam taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala, ya, ketika kita dapatkan ilmu, jika ada hajat ataupun permintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mohonlah, tanda tangan dan mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan doa kita, hajat kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amin amin ya rabbal alamin. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebelum kita mulakan kuliah kita pada pagi yang mulia ini, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran ke atas Allah Subhanahu Wa Taala, ya, pada pagi yang mulia ini dengan umul kitab Al-Fatihah. Amin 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 ya rabbal alamin. Tuan-puan saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-A'la ayat yang pertama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang bermaksud, bacalah dengan nama Tuhanmu yang Maha Menciptakan. Tuan-puan, ayat ini jelas kepada kita bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala suruh kita baca, ya, suruh kita baca dengan nama Tuhanmu yang Maha Menciptakan. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Tuan-puan, tugas kita pada hari ini bukan sahaja untuk kita dapatkan ilmu semata-mata, malah tugas kita pada pagi yang mulia ini adalah untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-puan, adakah sama perbezaan antara tahu dengan kenal? Sama tak kalau kita dengar perkataan tahu dan kenal? Sama tak dia? Ya, sekali tidak pernah sama. Ya, tahu dan kenal. Ibarat contoh, kita tahu seseorang, kita hanya tahu nama dia, tahu, tapi kita tak kenal dia. Ya, kita tak kenal dia macam mana, budi pekerti dia macam mana, kita tak kenal dia baik luar dalam dia macam mana, kita tak kenal dia.
Okey. Apa beza iaitu tahu dan kenal? Okey, tahu maknanya kita tahu dia saja, tapi kita tak kenal dia. Tapi tugas kita pada hari ini tuan-puan untuk kita kenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, untuk kita kenal siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan kita. Sebab itu tuan-puan, bila kita belajar ilmu tauhid, hukumnya adalah wajib. Wajib kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kita belajar ilmu tauhid, ya, hukumnya adalah wajib untuk kita kenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kita kenal, bukan sekadar kita tahu itu Allah, malah kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kenal Allah secara lebih mendalam. Kita kenal sifat-sifat Allah, ya, kita kenal sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala dan sebagainya. Tahu nama-nama Allah dan sebagainya. Sebagaimana kata ulama tuan-puan, barang siapa yang beribadat tanpa mengenal Allah, maka ianya menjadi adat semata-mata, bukan ibadat. Sebab apa tuan-puan? Ya, bila kita beribadat tanpa kita kenal Allah, ianya menjadi adat semata-mata, bukan ibadat. Kerana apa? Kerana tujuan kita beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tujuan kita beribadat hanyalah kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-puan, bila kita beribadat, kita melakukan ibadat suatu kerana Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kita kenal itu Allah, maka ianya menjadi ibadah. Tetapi bila kita lakukan sesuatu itu, ya, tapi kita tidak mengenali siapa itu Allah SWT, ianya menjadi adat semata-mata. Sebagai contoh tuan-puan, ya, bukan Muslim, ya, bukan Muslim, kan? Okey, orang yang bukan Muslim, ya, dia melakukan kebaikan. Sebagai contoh, dia bersedekah. Sebagai contoh, dia buat baik. Tetapi dia tidak mengenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia punya, orang kata apa, dia punya kebaikan itu hanyalah menjadi adat semata-mata, bukan ibadat. Sebab apa? Sebab dia tidak mengenali siapa itu Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita tuan-puan, setiap apa yang kita lakukan, ya, kita kenal itu Allah Subhanahu Wa Taala, dan setiap apa yang kita lakukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala, maka semuanya menjadi ibadah, ya. Alhamdulillah. Itulah keistimewaan kita sebagai orang Muslim. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 107, A'udzubillahi minasyaitanirrajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma maknaha? Apa maksudnya dekat sini tuan-puan? Ya, dan tidaklah kami utuskan kepadamu melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Siapa yang diutuskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Ya, perkataan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saya nak petik di sini perkataan rahmatan lil alamin. Siapa ini rahmatan lil alamin? Ya, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, bila saya sebutkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah sama-sama kita menyaut dengan seruan sallallahu alaihi wasallam. Siapa itu rahmatan lil alamin tuan-puan? Siapa itu rahmatan lil alamin? Rahmatan lil alamin ini adalah junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Okey, siapa itu yang digelar sebagai rahmatan lil alamin adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukannya orang besar, ataupun bukannya datuk-datuk ke, datin-datin ke, bukan sahaja Perdana Menteri, bukan apa lagi, bukan da'i ke, bukan pendakwah muslimah ke, bukan PU ke dan sebagainya. Bukan. Tidak ada gelaran untuk mereka. Maksud kat sini rahmatan alamin itu apa? Rahmatan alamin itu hanyalah diberikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyalah rahmatan alamin itu hanyalah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan Tan Sri, Datuk dan sebagainya, ya. Okey. Ada yang tanya saya, ya. Okey. Apakah bukti rahmatan lil alamin itu diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apa dia buktinya tuan-puan? Ya, buktinya ada di dalam surah Taha dan surah Yasin. Ada dalam surah Taha dan surah Yasin. Ya, kalau kita pernah dengar, ya. Selawat ni, salatullahi salamullah ala Yasin habibillah. Salatullahi salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullahi salamullah ala Yasin habibillah. Sebab itulah, ya, dikatakan surah Taha dan surah Yasin ini khas ditujukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalil dan bukti yang ada dalam selawat tadi, ya. Okey.
tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita dengar ya, kalau kita pernah dengar nama Michael Hart. Siapa itu Michael Hart? Michael Hart ini adalah mereka yang Michael Hart ini dikatakan seorang saintis ataupun seorang penulis buku. Ya, dia ni menulis 100 orang yang terbaik. Dia ni dalam buku dia ni dalam buku Michael Hart ni dia menulis 100 orang manusia yang terbaik. Yang terbaik maksudnya manusia yang hebat lah dalam buku dia ada 100 orang. Tapi saya tak nak petik 100 tu, tapi saya nak petik 3 orang sahaja yang terbaik apa yang tulis oleh Michael Hart. Okey, yang ketiga. Ya, kalau saya ambil 100 tak habis kuliah kita pagi ni tuan-puan. Okey, saya ambil yang ketiga, 3 yang terbaik. 3 yang terbaik tu siapa? Okey, kata Michael Hart 3 yang terbaik itu adalah, yang nombor 3 adalah Nabi Isa alaihissalam. Kenapa Nabi Isa tuan-puan? Ya, Nabi Isa merupakan, kata Michael Hart, Nabi Isa ni adalah anak Tuhan. Kata Michael Hart lah. Ya, kemudian kata Michael Hart lagi, Nabi Isa ni dia merupakan dia ni mempunyai ramai sangat pengikut. Kata dia. Okey, kemudian itu nombor 3 kan. Okey, kemudian kita pergi kepada nombor 2. Nombor 2 siapa? Nombor 2 adalah Isaac Newton. Kalau kita pernah dengar Isaac Newton ni siapa tuan-puan? Isaac Newton ni merupakan seorang saintis yang mengkaji tentang graviti langit dan bumi. Dia ni Isaac Newton ni, dia ni seorang saintis yang di mana dia ni yang mengkaji tentang graviti bumi. Nak tahu lebih lanjut lagi? Kalau saya masuk tentang Isaac Newton ni banyak. Jadi nak tahu lagi boleh search lah tentang dia kan. Dia ni yang mengkaji tentang graviti bumi. Kemudian yang pertama, yang paling hebat siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan Michael Hart ni dia bukan seorang yang Muslim, tapi dalam buku dia, ya, dalam bukunya yang pertama sekali adalah manusia yang sangat hebat adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulis apa? Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Bayangkan dia ni bukan orang Muslim, tapi bila dia mengkaji manusia paling hebat di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ini adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Allahu Akbar. Ya, Allahu Akbar. Sebab apa? Ya, kata Michael Hart ni, dia kata apa? Walaupun Nabi dah wafat, tapi ramai sangat pengikut Nabi ya, yang apa? Yang pergi ke Mekah. Ya, yang mengikut seruan Nabi Muhammad SAW untuk menunaikan haji dan umrah, yang pergi ke Mekah, ya, walaupun Nabi dah tak ada. Ya, kalau kita tengok kan, kalau kita tengok ramai sangat manusia yang pergi Mekah, yang menunaikan haji dan umrah walaupun Nabi dah wafat, Nabi dah tak ada. Mengatakan Mekah ni sentiasa ada je kunjungan. Ya, kata Mekah ni sentiasa ada je orang datang untuk beribadah. Alhamdulillah. Kalau kita tengok TV apa yang ada live Mekah tu kan, kalau kita tengok live kat situ, sentiasa adanya mereka yang tawaf, sentiasa adanya mereka yang melakukan umrah dan haji dan sebagainya. Ya, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Ya, sebagaimana hadis Nabi Muhammad SAW mengatakan bahawa aku dilahirkan tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mencantikkan akhlak penduduk muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar tuan-puan. Rasulullah SAW ini merupakan qudwatun hasanah kepada kita. Rasulullah SAW ini merupakan contoh yang teladan yang terbaik untuk kita. Ya, yang perlu kita ikuti, yang perlu kita tauladi. Ya, okey, tuan-puan. Ya, kalau kita tengok kat sini, salah ke kalau kita nak sambut kelahiran Nabi? Salah ke tuan-puan kalau kita nak sambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tak salah. Kadang-kadang tuan-puan, kita sambut hari jadi kita sambut hari jadi anak-anak kita dengan kek yang bertingkat-tingkat, 3 tingkat dan sebagainya. Ya, tapi kadang-kadang kita tak nak sambut pun kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tuan-puan? Ya. Kenapa? Cuba kita selami ya dalam hidup kita. Bila Maulidur Rasul, apa yang kita lakukan? Ya, kadang-kadang birthday anak-anak kita boleh kita sambut dengan kek yang bertingkat-tingkat, tapi birthday Nabi, apa yang kita lakukan? Ya. Sebagaimana tuan-puan, birthday Nabi ni ataupun kelahiran Nabi pada hari Isnin, ya, Nabi lahirkan pada hari Isnin. Sebab itu Nabi berpuasa setiap hari Isnin. Nabi setiap hari berpuasa pada hari Isnin. Kalau kita tuan-puan, bila
sambut hari kelahiran kita, adakah kita berpuasa pada hari kelahiran kita? Sebagai contoh kan, bila hari jadi kita, contoh hari ni hari jadi kita, contoh kan, agak-agak kita puasa tak hari jadi kita hari ni? Kebanyakan daripada kita tidak berpuasa. Tapi apa salahnya kalau kita, sebagai contoh kan, hari kelahiran kita, hari jadi kita, hari itu kita cuba berpuasa. Kita ikut sunnah Nabi. Nabi berpuasa pada hari jadi. Nabi puasa pada hari kelahiran Nabi Muhammad SAW. Ya, tuan-puan yang disayangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pergi dekat sini kan tuan-puan, banyak sangat sunnah Nabi yang boleh kita ikuti. Banyak sangat sunnah Nabi yang boleh kita amalkan, ya, yang boleh kita amalkan dalam kehidupan kita seharian. Banyak sangat. Di antaranya tuan-puan, ya, di antaranya yang boleh kita amalkan, yang boleh kita ikuti sunnah-sunnah Nabi. Yang pertama sekali tuan-puan, Nabi belah dada cuci hati. Agak-agak kita boleh ke belah dada cuci hati? Agak-agak lah kan. Kita ni boleh ke tuan-puan, ya? Kita nak belah dada, kita nak keluarkan hati, kita nak cuci hati kita dengan air zam-zam, boleh ke tuan-puan? Sangat-sangat mustahil kan? Sangat-sangat mustahil. Tapi macam mana Nabi ajarkan kepada kita? Bagaimana Nabi ajarkan kepada kita untuk kita cuci hati kita, untuk kita bersihkan hati kita? Dengan cara apa? Dengan cara perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan cara bagaimana? Dengan cara astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan ya tuan-puan, Allah Subhanahu Wa Taala terima istighfar kita. Allah terima keampunan kita pada pagi yang mulia ini. Ya, bila kita istighfar tu tuan-puan, kalau boleh kita khusyuk dalam istighfar kita. Kalau boleh kita hayati, ya, kalau boleh kita renungi apa dosa yang pernah kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, bila kita istighfar tu, kalau boleh menitisnya air mata kita, mudah-mudahan air mata kita itu dapat menghapuskan segala dosa-dosa kita, dan air mata kita dapat menghapuskan segala dosa dan dapat menghapuskan, ya, api neraka di akhirat nanti. Ya, sebab itu bila kita istighfar, kalau boleh kita tutup mata, ya, kita pegang dada kita, ya, kita istighfar, astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Perbanyakkan istighfar tuan-puan dikala kita dalam kesenangan. Perbanyakkan istighfar dikala kita dalam kesedihan. Perbanyakkan istighfar dikala kita dalam keraguan. Ini perbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan tuan-puan, istighfar kita itu, ya, akan membantu kita di akhirat kelak. Ya, itu yang pertama. Istighfar untuk cara apa? Untuk kita cucikan hati kita, untuk kita bersihkan hati kita. Itu yang pertama. Itu antara sunnah Nabi yang boleh kita amalkan. Yang kedua, tuan-puan, Nabi sikit tidur, tapi kita sikit-sikit tidur. Sikit-sikit tidur. Kadang-kadang dengar ceramah, dengar tazkirah pun kita tidur. Tapi bukan dekat sini, ya. Bukan jemaah Surah An-Nur, bukan jemaah Surah An-Nur, tapi mungkin dekat luar negara, mungkin dekat mana, dekat Sudan ke, dekat mana lagi, dekat Mongolia dan sebagainya. Tapi bukan jemaah kita. Nabi sikit tidur, kita sikit-sikit tidur. Ya, kadang-kadang bila suami ke, suruh dengar tazkirah pagi ni, awak dengar tazkirah Ustaz Zamira pagi ni, tapi kita bersekam mata, kita mengantuk. Kita mengantuk sikit-sikit nak tidur kan. Pagi-pagi ni kan sikit-sikit nak tidur. Cuba kita tengok, Nabi kurangnya tidur, Nabi sikitnya tidur. Ya. Okey, itu di antara sunnah Nabi yang boleh kita amalkan dengan kurangkan tidur, ya. Jangan orang kata apa banyak tidur kan. Kurangkan sikit tidur kita tu. Ya, okey. Kemudian yang ketiga tuan-puan, Nabi kurang bercakap, ataupun Nabi kurang bersembang benda-benda yang kosong, tapi kita sikit-sikit sembang, sikit-sikit cakap. Ya. Okay, sikit-sikit membawang. Kan?
Kan? Okey. Antara sunnah Nabi tuan-puan, kurangnya bercakap. Kurangkan bersimbang, kurangkan bercakap benda-benda yang kosong. Kurangkan membawang. Ya, kalau boleh jangan sampai kita ni kata apa, tak ada benda nak sembang, tapi jangan sampai kita ni mengumpat, menfitnah orang. Sebab apa? Perkara yang kita umpatkan itu tuan-puan, pahala itu akan diberikan kepada orang yang kita umpat. Sukalah. Mestilah suka orang yang diumpat. Sebab apa? Segala amalan, ya, segala amalan orang yang mengumpat tu dapat kepada orang yang diumpat. Kan? Maksudnya kat sini tuan-puan, rugilah kita pagi-pagi kita dapat ilmu, dapat pahala, ya. Pagi-pagi kita lakukan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita selawat dan sebagainya, istighfar dan sebagainya. Rugi sangat-sangat bila di mana kita mengumpat orang, di mana kita memfitnah orang. Segala dosa, ya, segala pahala kita Allah akan berikan kepada orang yang diumpat. Masya-Allah, ya. Masya-Allah. Okey. Sukalah orang yang diumpat. Sebab banyak pahala dia, walaupun dia tak lakukan, tapi banyak pahala dia. Sebab apa? Sebab diumpat. Jadi istighfar. Jadi perbanyakkan istighfar, cuci hati kita, bersihkan hati kita dan muhasabah diri kita. Jangan sampai kita banyak bersembang benda-benda yang tidak muhasabah. Jangan sampai kita mengata, mengumpat, membawang dan sebagainya. Ya. Kemudian tuan-puan, apa lagi sunnah Nabi boleh kita amalkan? Banyakkan berpuasa sunat. Kalau boleh, bila sekarang kita dalam fasa hari raya Aidilfitri, kalau boleh tuan-puan, kita buat apa? Kalau boleh kita ambil 6 hari dalam bulan ini, ya, untuk kita sama-sama berpuasa 6. Puasa sunat, puasa 6. Kan? Kita sama-sama berpuasa puasa 6. Okey. Kalau kita tengok tuan-puan dekat sini kan, puasa sunat, ya, puasa sunat yang diamalkan oleh Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud mengamalkan puasa selang sehari. Kan? Okay, ada riwayat mengatakan Nabi Daud ni dia ada 100 orang isteri. Ada riwayat lah mengatakan Nabi Daud ni ada 100 orang isteri. Kan? Tapi Nabi Daud boleh puasa selang sehari. Tapi kita tuan-puan, tapi kita baru je seorang isteri, tapi tak dan nak puasa. Tak dan nak puasa. Macam mana tu? Macam mana tu tuan-puan? Okey. Kemudian yang kelima, perbanyakkan membaca Al-Quran. Perbanyakkan baca Al-Quran, banyakkan tadabbur Al-Quran, senang-senang, kan? Bukan sahaja dalam bulan Ramadan, malah di bulan Syawal ini, ya, malah selain daripada bulan Ramadan, banyakkan baca Al-Quran, kan? Kalau ada masa kita tadabbur Al-Quran, kan? Kita baca terjemahan dalam Al-Quran. Okey, kemudian tuan-puan, perbanyakkan bersedekah. Lagi kita dalam fasa hari raya ni, kan? Okey. Dan jangan sahaja kita bersedekah dalam bulan Ramadan, malah perbanyakkan sedekah dikala kita dalam kesenangan ataupun dikala kita dalam kesusahan. Sebab apa tuan-puan? Sedekah yang kita berikan, sedekah yang kita hulurkan, ya, sedekah yang kita hulurkan tuan-puan, mudah-mudahan dia menjadi saksi di akhirat nanti. Mudah-mudahan sedekah itu tuan-puan akan membantu kita di akhirat nanti. Sekarang ni waktu subuh tuan-puan, kalau boleh kita perbanyakkan sedekah subuh kita. Sedekah dekat mana? Sedekah dekat surau ke, dekat masjid ke dan sebagainya. Sebagai contoh tuan-puan, ya, Nabi sukakan kucing. Nabi suka kucing. Kalau boleh kita sedekahkan kepada kucing ke, kepada haiwan peliharaan dengan cara apa? Kita tolong mereka, kita memberi makan kepada haiwan. Ya, kita beri makan kepada haiwan. Itu juga dikatakan sedekah kepada haiwan. Ya, mudah-mudahan sedekah kita tu tuan-tuan, mudah-mudahan bila kita sedekah kepada haiwan ke, sedekah kepada siapa sahaja, yang mudah-mudahan dengan sedekah kita tu Allah angkat doa-doa kita. Mudah-mudahan dengan sedekah kita tu tuan-puan, Allah hapuskan segala dosa-dosa kita. Ya, insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Sebab itu Nabi ajarkan kepada kita ada satu hadis. Ya, ada satu hadis Nabi ajarkan kepada kita. Nabi kata apa? Ya, Nabi kata apa kat sini tuan-puan? Wahai Aisyah, jangan kau tidur, ya, sebelum engkau lakukan 4 perkara. Ya, ada satu hadis Nabi yang sahih. Nabi kata apa? Wahai Aisyah, jangan kau tidur sebelum kau lakukan 4 perkara. Apa 4 perkara ni tuan-puan? Yang pertama sekali Nabi kata,
khatam Al-Quran. Ya, yang pertama sekali khatam Al-Quran. Yang kedua, mengerjakan haji dan umrah. Dan yang ketiga, jadikan semua nabi membela-Mu pada hari kiamat. Dan yang keempat, ya, menjadikan semua mukmin rela kepada-Mu. Tuan-puan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi kata, tuan-puan, kita boleh take note sikit kalau ada pen ke, kan? Ada pen ke, ada telefon, boleh take note sikit. Nabi kata apa? Jangan tidur sebelum kita lakukan 4 perkara ni. Yang pertama sekali, apa? Khatam Al-Quran. Bagaimana kita nak khatam Al-Quran, tuan-puan? Bagaimana kita nak khatam Al-Quran sebelum kita tidur? Ya, Nabi ajarkan kepada kita sebelum kita tidur, baca surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali. Sebelum kita tidur, tuan-puan, banyak bacakan surah Al-Ikhlas. Ya, Qul huwallahu ahad. Kadang-kadang ada yang tak tahu surah Ikhlas tu surah apa. Susah. Ya, kunci dekat sini Qul huwallahu ahad. Baca surah Qul huwallahu ahad ni 3 kali. InsyaAllah, tuan-puan, bila kita baca surah Ikhlas 3 kali, kita akan dapat pahala apa? Pahala khatam Al-Quran. Itu yang pertama. Kemudian, tuan-puan, Nabi kata sebelum kau tidur, sebelum kau tidur, jangan lupa kau lakukan 4 perkara. Yang kedua apa? Yang kedua, mengerjakan haji dan umrah. Okey, agak-agak boleh ke, tuan-puan, hari ni kita nak pergi haji dan umrah? Kita nak balik hari, agak boleh ke kita nak pergi balik haji hari ni, kan? Pergi hari ni, balik juga hari ni, agak boleh ke? Okey, bagaimana Nabi ajarkan kepada kita, tuan-puan? Yang Nabi ajarkan kepada kita sebelum kita tidur, amalkan baca apa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kau boleh bacalah sebanyak 33 kali. Baca dalam jumlah yang ganjil. Tak mampu 33 kali, amalkan baca 7 kali. Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Okey, kemudian yang ketiga, jadikan semua nabi membela-Mu di hari kiamat. Bagaimana caranya, tuan-puan? Sebelum kita tidur, perbanyakkan selawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, banyakkan selawat kepada Nabi. InsyaAllah, tuan-puan, di hari kiamat nanti, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun Nabi akan memberi syafaat kepada kita. Nabi akan membantu kita, insya-Allah. Ya, saya akan kongsikan, insya-Allah saya akan kongsikan keistimewaan, kelebihan mereka yang banyak berselawat ke atas Nabi pada kuliah kita yang akan datang, insya-Allah. Ya, insya-Allah. Kemudian yang keempat, Nabi ajarkan apa kepada kita, tuan-puan? Yang keempat, jadikan semua mukmin rela kepada-Mu. Dengan cara apa, tuan-puan? Sebelum kita tidur, lepas kita dah lakukan 3 perkara tadi, yang keempat dengan cara apa? Kita menadah tangan, kita mohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah segala dosa-dosaku, ya Allah. Ampunilah segala dosa kaum muslimin, muslimat di atas muka bumi ini, ya Allah, yang telah pergi ataupun yang masih hidup. Ya, sebelum kita tidur, tadah tangan, kita mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Lepas kita lakukan 4 perkara ni, tuan-puan, nak tidur, tidurlah. Nak tidur, tidurlah. Itu yang Nabi ajarkan kepada kita. Ingat, ya, sebelum kita tidur, lakukan 4 perkara ini dahulu. InsyaAllah, mudah-mudahan hidup kita sentiasa diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, insyaAllah. Tuan-puan yang saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, Nabi kata apa? Kalau kita tak mampu buat semua, tuan-puan, bila kita tak mampu buat semua, maka jangan kita tinggal, semua. Mana kita mampu, kita buat. Mana kita mampu, kita buat, kita lakukan. Ya, okey, saya petik daripada kata-kata Imam Syafi'i mengatakan apa, tuan-puan? Kata Imam Syafi'i mengatakan bahawa bersabarlah kamu dalam perjalanan untuk bertemu dengan guru, untuk dapatkan ilmu. Bersabarlah kamu untuk bertemu dengan guru untuk dapatkan ilmu. Sesungguhnya lautan ilmu itu sangatlah luas. Ya, lautan ilmu itu sangatlah luas. Barang siapa yang tidak rasa pahitnya menuntut ilmu walaupun sedetik, maka ia pasti menelan kehinaan dan kejahilan sepanjang hayatnya. Allahu Akbar, ya. Kata-kata Imam Syafi'i ini, tuan-puan, sangat-sangat menusuk ke dalam jiwa
Di mana kata Imam Syafi'i, saya ulang sekali lagi, bersabarlah kamu untuk mendapatkan ilmu. Bersabarlah kamu untuk mendapatkan ilmu. Sesungguhnya lautan ilmu itu sangatlah luas. Ya, sesungguhnya lautan ilmu itu sangatlah luas, tuan-puan. Sesiapa yang tidak rasa pahitnya menuntut ilmu, maka dia akan menelan kehinaan dan kejahilan sepanjang hayatnya. Allahu Akbar, ya. Allahu Akbar, ya. Sekarang tuan-puan, kita nak dapatkan ilmu ni senang je, ya. Kadang-kadang, ya, senang cara kita nak dapatkan ilmu. Dengan cara apa? Sekarang ni semua dekat ujung jari. Ya, kita buka telefon, ya. Kita buka telefon, kita buka ceramah, buka tazkirah, tak perlu pun. Kalau kita mampu pergi masjid, pergi surau, kita pergi. Kalau tak mampu, kita boleh buka telefon, kan? Kita boleh buka telefon, kita search. Okay, ceramah Ustazah Amira. Okay, kita boleh search. Ustazah apa lagi? Boleh search. Ustaz apa lagi? Senang sangat untuk kita dapatkan ilmu, tuan-puan. Senang sangat. Kita nak ataupun tak nak aja sebenarnya untuk kita dapatkan ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, okey. Tuan-puan saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana pepatah Arab mengatakan bahawa, pepatah Arab mengatakan apa? Ya, al-ilmun bila amalin ka syajarin bila samarin. Al-ilmun bila amalin ka syajarin bila samarin. Maksudnya apa, tuan-puan? Ilmu tanpa amal ibarat pohon yang tidak pernah berbuah. Ibaratnya kat sini apa, tuan-puan? Ya, bila kita dah ada ilmu, tetapi bila kita tidak mengamalkan ilmu kita, tuan-puan, dia ibaratnya adanya pokok tetapi tidak ada buah. Agak-agaklah, tuan-puan, kalau kita tanam pokok tak berbuah, kita rasa apa? Sayang, kan? Kita ada pokok tapi tak berbuah. Sayangnya, tanam pokok cili tapi cili tak tumbuh pun. Sayangnya bila kita tanam pokok jambu, tanam pokok mangga tapi tak berbuah. Kan? Itulah maksudkan dalam patah Arab ni, al-ilmun bila amalin ka syajarin bila samarin. Ilmu tanpa amal ibarat pohon yang tidak pernah berbuah. Ibarat tuan-puan, kita ni dah mendalami ilmu, kita ni dah dengar ceramah, dah dengar tazkirah, dah mendalami ilmu dan sebagainya, kan? Tapi kita tak amalkan ilmu kita, satu pun kita tak amalkan ilmu kita, ibarat kita ni ada pokok yang tapi tidak berbuah. Ada something tapi kita tak mengamalkan apa yang kita belajar. Tu sebagai contoh. Tuan-puan saya muliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dulu saya belajar dekat Jordan. Ya, saya belajar dekat Jordan 4 tahun. Ya, saya belajar dekat Jordan. Banyak sangat ilmu yang saya belajar, banyak sangat ilmu. Jadi tuan-puan, apa yang saya belajar dekat sana, tugas saya pada hari ini adalah untuk saya kongsikan bersama dengan tuan-puan, ya. Tugas saya pada hari ini dan tugas saya, kan, pada setiap hari, tugas saya pada setiap minggu, kan, bila saya ada ceramah, ya, bila saya ada tazkirah, ya, dijemput ceramah dan tazkirah, tugas saya apa, tuan-puan? Tugas saya untuk saya sampaikan ilmu apa yang saya pernah belajar. Itu adalah tugas saya. Macam tuan-puan, ya, sebelum ni belajar apa? Sebelum ni tuan-puan belajar apa? Sebagai contoh dengan ceramah, dengan tazkirah, apa yang tuan-puan dapatkan ilmu, amalkan. Macam tugas saya, bila saya dapatkan ilmu, saya amalkan dan saya sebarkan. Dan saya sebarkan untuk sama-sama kita dapatkan ilmu, untuk sama-sama kita berkongsi ilmu. Itu tugas saya. Itu tugas saya. Sebab itu tuan-puan, apa sahaja ilmu yang kita ada, ya, apa sahaja ilmu yang kita ada, kita amalkan dan kita sampaikan kepada yang lain. Mudah-mudahan tuan-puan, apa sahaja ilmu yang kita dapat, kita sampaikan kepada yang lain, dia akan menjadi saham dekat akhirat nanti. Kita tak buat dekat akhirat ni, tuan-puan, kita tak bawa duit pun, tuan-puan. Dekat akhirat nanti kita tak bawa duit pun, kita tak bawa buku-buku kita tak bawa kitab-kitab kita yang tebal, kita tak bawa. Ya, kita hanya bawa apa? Kita hanya bawa amalan kita. Amalan apa, tuan-puan? Amalan yang kita dapat di atas muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, kita dah dapat ilmu. Ya, sebagai contoh, kita dah menuntut ilmu. Ya, okey, itulah amalan yang kita akan bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita mengamalkan sesuatu ilmu. Itulah dia. Itu yang dimaksudkan dengan pepatah Arab tadi. Al-ilmun bila amalin ka syajarin bila samarin. Ilmu tanpa amal ibarat pohon yang tidak berbuah. Kita belajar macam mana sekalipun, tetapi tuan-puan, bila kita tak amalkan ilmu kita, di mana kita tak kongsikan ilmu kita, bermakna kita ni ibarat pohon yang tidak ada buah. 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 Kita ni ibarat pohon yang tidak ada buah.
Itu maksudnya. Contoh kita tuan-puan, bila hari ini kita dapat ilmu apa hari ini tuan-puan, ya, sebagai contoh kita dapat ilmu pada hari ini, kita kongsikan, kita amalkan. Di samping itu kita kongsikan kepada orang lain untuk orang lain amalkan, dan mudah-mudahan itu akan menjadi saham dekat akhirat kita nanti. Sebagai contoh tuan-puan, bila kita mati, ya, sebagai contoh bila kita mati sebagai contoh kita ada kongsikan kepada anak-anak kita, kepada kawan-kawan kita. Kita kata apa? Kalau boleh kan, Nabi kata apa? Kalau boleh, perbanyakkan sedekah. Lalu mereka pun mengamalkan, banyakkan sedekah. Bila kita dah mati nanti tuan-puan, sebagai contoh, bila kita kongsi kepada mereka, banyakkan sedekah, jangan tinggal solat dan sebagainya, amalkan solat, solat jemaah dan sebagainya, mereka lakukan. Itulah saham yang kita bawa dekat akhirat nanti. Kadang-kadang bila kita dah mati, saham yang berterusan tu apa? Doa anak yang soleh, kan? Kita tinggalkan kepada mereka amalan-amalan, ilmu-ilmu kita yang berterusan, yang di mana mereka amalkan. Itulah saham yang akan kita bawa bertemu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, kan? Masya Allah tuan-puan. Sebab itu tuan-puan, bila kita menuntut ilmu, kalau boleh kita beradab dalam kita menuntut ilmu. Saya nak kongsikan juga dekat sini yang ada adab untuk kita menuntut ilmu. Okay. InsyaAllah saya akan pergi cepat sikit, ya. Okay, masa pun dah nak habis kan. Okay, insyaAllah saya akan petik sikit adab-adab kita menuntut ilmu. Yang pertama sekali, niat ikhlas untuk kita menuntut ilmu. Sebelum kita menuntut ilmu tuan-puan, niatkan dalam hati, saja aku menuntut ilmu ni kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku menuntut ilmu pagi ni untuk aku dapatkan ilmu, untuk aku perbaiki diri aku pada hari ini kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah tuan-puan, barang siapa yang tempuh satu jalan untuk mencari ilmu, maka Allah akan permudahkan jalannya untuk ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, mengamalkan ilmu kita. Tadi saya dah sebut tadi kan, adab menuntut ilmu juga mengamalkan ilmu yang telah kita dapat. Contoh tuan-puan, kita dah dapatkan ilmu, kemudian kita amalkan ilmu tersebut. Itu adalah adab-adab menuntut ilmu. Itu yang kedua, ya. Okey, itu adalah yang ketiga. Yang kedua, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah As-Saff ayat kedua hingga ketiga, Allah Subhanahu wa taala kata apa? Wahai orang yang beriman, ya, kenapa kamu memperkatakan apa yang kamu tidak lakukan? Amat besar kebencian di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu tuan-puan, Allah kata apa kat sini? Wahai orang yang beriman, kenapa kamu lakukan sesuatu, ya, apa yang kamu tak lakukan. Okey. Kenapa kamu memperkatakan sesuatu apa yang kamu tidak lakukan? Sebagai contoh tuan-puan, maksud apa kat sini? Maksud dekat sini, Allah kata apa? Kenapa kamu tidak lakukan apa yang kamu katakan? Maksudnya macam tu. Sebab itu tuan-puan, apa yang kita nasihatkan pada orang, apa yang kita kongsikan ilmu kepada orang lain, itulah yang perlu kita amalkan. Sebab apa? Sebab Allah benci, di sisi Allah SWT, Allah benci bagi mereka yang kongsikan ilmu tapi dia tak buat. Itu maksudnya. Itu yang dimaksudkan dalam surah As-Saff ayat 2 hingga 3. Maksud kat sini tuan-puan, Allah benci bila kita dah ada ilmu, dah kongsikan kepada orang lain, tapi kita pandai kongsi tapi kita sendiri tak buat. Itu maksudnya. Jadi bila kita dah kongsikan ilmu, sebagai contoh kita dah nasihatkan anak kita, kita dah nasihatkan pasangan kita dan sebagainya, kalau boleh kita amalkan apa yang kita kongsikan tu. Itu maksud dia. Sebagai contoh kita kata jangan tinggal solat, contoh kan. Jangan tinggal solat jemaah kan. Apa lagi, ingat silaturahim dan sebagainya kan, sebagai contoh kan. Itulah benda yang perlu kita buat. Jangan saja kita ni share je tapi kita tak buat. Kalau boleh kita share tu, kita pun buat juga. Itu maksudnya, ya. Itu maksudnya yang Allah Subhanahu wa taala kongsikan dalam surah As-Saff ayat 2 hingga 3. Kemudian yang ketiga, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Doanya apa? Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman, Rabbi zidni ilman. Maksudnya apa? Ya Allah, ya Tuhanku, tambahkanlah kepadaku ilmu. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Ya Allah, ya Tuhanku, tambahkanlah kepadaku ilmu, warzuqni fahman, dan rezekilah kepadaku kefahaman dalam menuntut ilmu. Itu di antara adab-adab dalam kita menuntut ilmu, ya. Insya-Allah. Insya-Allah tuan-puan saya berikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, tuan-puan saya berikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana, ya,
kita boleh berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan cara apa tuan-puan? Dengan cara sebelum kita meletak ilmu, kita doa, Ya Allah, ya Tuhanku, bukalah pintu hati aku untuk aku dapatkan ilmu pada pagi yang mulia ini. Ya Allah, ya Tuhanku, berkatilah ilmuku ini, Ya Allah, dan jadikanlah ilmuku pada hari ini menjadi saksi dekat akhirat nanti. Kau boleh tuan-puan, bila kita dapatkan ilmu tu tuan-puan, kita kongsi. Ya, kita kongsi kepada anak-anak kita, kita kongsi kepada kawan-kawan dan sebagainya. Tak semestinya kita kena cakap. Zaman sekarang ni tuan-puan, kita ada Facebook, ada Instagram, ada Twitter dan sebagainya kan. Ya, kita boleh kongsikan ilmu, kita boleh tulis hari ni posten apa yang kita dapat. Hari ni posten daripada Ustazah Mira kata apa? Hari ni perbanyakkan sunnah, lakukan sunnah-sunnah Nabi sebagai contoh. Banyakkan apa? Sedekah, banyakkan apa? Mengaji, banyakkan apa? Banyakkan lagi apa? Banyakkan lakukan perkara-perkara yang baik, tinggalkan perkara-perkara yang mungkar dan sebagainya. Kemudian apa? Banyakkan lagi apa? Kurangkan bercakap benda-benda yang kosong, kan? Dan sebagainya. Kemudian kita kongsikan benda-benda yang macam tu. Kan? Kita dah ada Facebook kan sekarang kan? Kongsi dengan cara yang macam tu lah. Tak semestinya kita kena bercakap. Tapi dengan cara kita menaik, dengan cara kita menulis. Mudah-mudahan apa yang kita kongsikan itu tuan-puan, mereka dapat dan mereka amalkan. Mungkin itu adalah saham yang kita akan bawa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri, ya tuan-puan. Tuntutlah ilmu dari buayan hingga ke liang lahat, ya, insya-Allah, ya. Yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Kita akhiri kuliah kita pada pagi yang mulia ini, ya, dengan tasbih kifarah dan suratul As. Amin amin ya rabbal alamin, ya. InsyaAllah kita akan bertemu lagi, ya, pada minggu hadapan, ya. InsyaAllah minggu hadapan dalam tajuk yang lebih menarik lagi, ya, insyaAllah. Yang baik itu datang daripada Allah dan yang kurang itu datang daripada diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.